Bolehkah saya solat sambil duduk disebabkan saya batuk? Kalau saya solat berdiri, saya terkencing. Adakah solat? Pertama, macam ni. Kalau dia mampu berdiri, dia hendaklah berdiri. Ini dulu. Idza amartukum bi syai'in fa'tuhu mastata'tum, kata Nabi. Apabila aku perintah kamu dengan satu benda, kamu datangi perkara itu dengan kadar yang kamu mampu. Mampunya kita berdiri, kita hendaklah berdiri lah. Nabi kata, salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan. Kamu sembahyang berdiri, tak mampu baru kamu duduk. Fa in lam tastati' fa 'alal jam. Jika kamu tak mampu, kamu sembahyang di atas lambung kamu. Okey. Sebab tu kadang-kadang orang bila dia tak betul, dia pipi masuk dalam masjid, dia boleh berdiri. Cumanya bila nak rokok tu dia tak boleh nak rokok, dia kena duduk. Start pergi duduk dah. Perasan tak ada orang kan? Tak betul loh. Sedangkan dia kena buat yang kadar dia mampu, dia start dia berdiri lah. Lepas tu masa nak rokok, dia tak mampu, dia pun duduklah atas kursi dia. Satgi dah lepas rokok tu, sujud pun tak mampu lah kan. Tapi bila nak bangkit tui balik tu, dia tak larat dah lah. Tak apalah dia duduk atas kursi tu, kerana dia dah tak boleh nak berdiri dah. Tapi masa awal, starting tu dia mampu, dia buat yang dia mampu dulu. Saya nak jawab cerita tu. Kerana kadang-kadang orang kita, dia start terus pergi duduk dah. Melainkan kalau dia solat sunat. Solat ada keluasan dalam hal. Solat fardu, dia mesti buat, kita buat kadar yang paling kita mampu. Macam kes dia tadi, kalau dia selalu sangat terkucil, maka dia boleh buat apa benda. Salah satunya dia meletakkan sesuatu pada kemaluan dia untuk mengelakkan air kencing dia itu pergi ke tempat lain. Ini ada dalam hadis Hamnah binti Jahsh, yang mana Nabi SAW bagi tahu dia kerana dia ni satu orang yang istihadah, darah dia tak berhenti. Jadi Nabi suruh dia letakkan kain untuk mengelakkan tersebarnya darah tu. Dan dengan itu maka kita berpandukan benda tu, dia boleh letak. Kalau dia terkencing pun sah. Kerana dia tak perlu duduk dululah, kerana dia belum tentu dia batuk. Kan kalau dia terbatuk, dia terkencing. Kalau itu sentiasa berlaku pada dia. Tapi kalau sekali-sekala, dia kena berhenti dan ambil lagi. Kalau dia ni sentiasa batuk terkencing. Kalau dia semayang satgi pun, dia ambil ayat semayang pun, satgi semayang, batuk pula, terkencing pula. Dengan tu maka dia termasuk orang-orang yang dalam keadaan yang demikian, dia boleh menggunakan kain, ataupun dia guna sekarang perempuan dah ada apa, tolak wanita tu, okeylah, yang lelaki yang payah pun. Jadi perempuan orang perempuan ni banyaklah kemudahan dia, jadi syukur juga. So kalau dia sentiasa keadaan tu, dia termasuk dalam, dia panggil sulusul baul. Sama dikiaskan dengan orang yang kencing tak lawas, yang sentiasa keluar, sakit duduk nak batuk jadi. Tapi kalau dalam seminggu tu 2 kali batuk dia terkencing, tak boleh lah. Yang dia termasuk, dia bukan satu kes yang ni.